Universiti Utara Malaysia UUM menjadi universiti pertama di Malaysia yang dibuka kepada orang awam termasuklah pelancong sempena program Discover UUM 2016. Selain menawarkan konsep edutourism atau pelancongan pendidikan, program itu dilihat mampu menjana pendapatan buat universiti berkenaan. Farah Nabila Wazir ada laporannya. Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Idris Yusoh yang merasmikan program berkenaan pada 22 Mei lalu berkata, Discover UUM dapat melahirkan usahawan di antara pelajar selain menggalakkan universiti tempatan menjana pendapatan sendiri bagi mengurangkan beban kepada kerajaan. Ini juga satu tarikan ke UUM yang juga boleh komplement apa yang sedang dilakukan tahun melawat Kedah 2016 pada tahun ini. Jadi dalam aspek keilmuannya, kesarjanaannya, tujuan penubuhannya, ia telah menampakkan pencapaiannya. UUM mensasarkan 1 juta pengunjung bagi menyertai program berkenaan sehingga hujung tahun hadapan. Kampus universiti menjadi juga satu lokasi pelancongan, produk pelancongan seperti mana universiti terkemuka di dunia yang lainlah. Orang datang melawat di tempat berkenaan, bandar berkenaan. Orang mesti singgah ke universiti berkenaan untuk melihat sekurang-kurangnya mengambil gambar. Okay? Program membabitkan lebih 500 pelajar itu menawarkan lebih 15 pakej pelancongan dan aktiviti menarik. Antaranya menyusuri sungai di UUM menggunakan perahu seperti yang terdapat di Universiti Cambridge. Ia memberi peluang kepada pengunjung menikmati pemandangan di sekitar kampus. Pengunjung juga boleh melihat burung unta di ladang burung unta, aktiviti berkuda serta banyak lagi. Datuk Seri Idris Yusoh turut melancarkan bulatan masa sebagai mercu tanda UUM serta Manager's Coffee, sebuah kafe yang terletak di dalam UUM untuk pelajar belajar dan mengasah kemahiran keusahawanan mereka. Di Manager's Coffee ini, pelajar akan dilatih untuk menguruskan kafe ini dan setelah tamat pengajian, mereka berpeluang menjalankan Manager's Coffee sebagai franchisee. UUM juga menjadi universiti awam pertama yang melaksanakan projek CSR Wi-Fi kepada komuniti dengan kapasiti jalur lebar sebanyak 5 GB per saat kepada masyarakat setempat di Changlun dan Sintok. Farah Nabilah Wazir, Edisi 7. Captain UUM.